Assalamualaikum, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Semasa 4 bersama saya Faiz Syahirah Nizam. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berpuas hati dengan perjalanan Majlis Perhimpunan Agung Wanita Pergerakan Pemuda dan Puteri UMNO 2021. Beliau yang tiba di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur sempat meluangkan masa mendengar usul-usul yang dikemukakan perwakilan berkenaan hala tuju parti. Ujar beliau, kehadiran perwakilan dari seluruh negara bukan sahaja dapat merapatkan kerjasama antara ahli, malah usul yang akan dibincangkan bakal memberi impak positif kepada parti. Lebih 5,000 perwakilan terdiri sayap pemuda, wanita dan puteri menghadirkan diri di Perhimpunan Agung UMNO PAU 2021 yang berlangsung selama 4 hari bermula semalam.